Min aina anti? Awak daripada mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min aina anti? Awak dari mana? Ana min Misr. Saya dari Mesir. Hal anti Misriyah? Adakah awak orang Mesir? Naam, ana Misriyah. Wa ma jinsiyatuki anti? Betul, saya orang Mesir. Apakah kewarganegaraan awak? Ana Suriyah. Ana min Suria. Saya orang Syria. Saya dari Syria. Ahlan wa sahlan. Selamat datang.